Hello. Hello. What is your name? What is your name? My name is Lakshmi. My name is Lakshmi. How are you? How are you? I am fine. I am fine. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apadanka. Apadanka. Namkan. Namkan. Morana. Morana. Lakshmi. Lakshmi. Apad. Apad. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala. Mubhala. Achi. Achi. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apadanka. Apadanka. Nam. Nam. Kan. Han. Morana. Morana. Lakshmi. Lakshmi. Apan. Apan. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala. Mubhala. Achi. Achi. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apananka. Apananka. Nam. Nam. Kan. Kan. Moranam. Moranam. Lakshmi. Lakshmi. Apan. Apan. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala achi. Mubhala achi. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apananka. Apananka. Nam. Nam. Kan. Kan. Moranam. Moranam. Lakshmi. Lakshmi. Apan. Apan. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala achi. Mubhala achi. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apananka. Apananka. Nam. Nam. Kan. Kan. Moranam. Moranam. Lakshmi. Lakshmi. Apan. Apan. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala achi. Mubhala achi. English. English. Hello. Hello. What is your name? What is your name? My name is Lakshmi. My name is Lakshmi. How are you? How are you? I am fine. I am fine. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apadanka. Apadanka. Nam. Nam. Kan. Kan. Moranam. Moranam. Lakshmi. Lakshmi. Apan. Apan. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala achi. Mubhala achi. Odia. Odia. Namaskar. Namaskar. Apananka. Apananka. Namkan. Namkan. Moranam. Moranam. Lakshmi. Lakshmi. Apan. Apan. Kemiti. Kemiti. Achanti. Achanti. Mubhala achi. Mubhala achi. Okay.